Tu kita nak minum petang. Ah, kita sekarang dekat Pendang. Tu Mizi ajak kita pergi ke Ijam Tebu project kau kena pakai kuih muih dan apa yang istimewa ni mana tu. Semuanya RM3 tangannya. Ah, dia kata RM3 semua barang. Nak makan kat sini ke? Ke bawa? Oh, tu tengok tu. Ada beli minum. Dia ada bawa. Oh, ya. Makan kat sini. Boleh. Bawa baliklah. Tu tengok tu dia siap. Dia macam mana dia boleh makan kat sini store ke? Ada bakul-bakul tu. Ada bakul-bakul lah, untuk buat dia pilihan. Dekat rumah, dekat apa nama? Okey. Support vendor. Support vendor. RM3 ah, betul tu. RM3 Ijam stesen makanan RM3. Semuanya RM3. Segala-galanya RM3. Apa punya trip pun sudah. Tak apa tengok. Kuih-kuih tradisional semua ada kat sini. Mak pilihlah apa benda nak makan, mak. RM2. Ha, ambil lah. Letak dalam tu. Ha. Donut red velvet tu macam sedap tu. Ha? Man. Ada nak apa? Man. Donut red velvet, man. Ha. Ambil lah. Donut red velvet tu. Gemuk-gemuk donut dia. Gila lah kita orang tengok kuih-kuih banyak macam ni. Sam kedah pun kan. Dia orang mesti beli kat sana dia tak. Oh. Sini kurang. Pembondor nak beli tu, man. Mana ambil yang ni? Tengok tu ha macam-macam mana nak ambil apa? Oh tu. Takoyaki apa? Tak mana rasa. Ya. Ayam. Okey, kasih jual apa? Okey, kasih air. Kuih kat ujung tu nak tengok. Ha, nak ambil kuih boleh ya. Tengok kuih tu. Ha, jom. Oh, sorry. Kita nak tengok kuih kat sini apa yang ada yang sedap ni. Ada popiah. Oh, ni macam sedap ni dia. Hmm. Apa ni? Puding jagung. Kita duduk sini cari kuih-kuih tradisional. Dalam tu pun ada. Tengok tu dalam peti sejuk tu macam-macam ada tu. Ya Allah. Dalam boleh masuklah. Boleh masuk. Wah, boleh masuk. Kita tengok sini. Mana mana? Cikgu ambil ni. Oh, cikgu ambil apa ni? Kuih apa ni? Tak tahu. Kuih apa entah. Macam apa? Macam bingka lah. Ah, gi ambil. Kita rasa gula Melaka tu, man. Cuba kita rasa. Rasa mana dah ambil ke? Gula Melaka tapi kat Kedah. Okey, dah adik nak masuk dalam nak tengok dekat dalam peti sejuk tu apa dia. Dah. Ah, tengok dik, pembondor nak dik. Apa merah-merah tu? Krep? Oh, dah. Krep. Ha? Tak tahu? Adik nak rasa ni lah. Adik nak ambil apa? Okay. Tomat, top bondo boli tu akan main lagi dalam bakul lah ponoh dah. Ha? Adik beli apa tadi? Durian crepe. Dah. Dah man. Tengok tu apa yang dia tangguk tu. Dah macam shopping kat family store lah, buat bakul lah. Haa, tu lah. Yang ni amannya, Aman ambil bubur jagung, kuih kopes dengan apa? Apa benda ni? Bondo berbola daging. Meatball. Petang-petang ni orang nak makan mani tau. Tak nak makan masin bona. Jom. Ni kuih-kuih dengan ni. Topo mic terbalik tu man. Ah, ya. Mic tu terbalik. Boleh, yo. Tukang siapa nak habis ni tu banyak pun nak makan ni. Tak, banyak dah. Tak, okey. Kita Mama ada lagi tu. Mizi ada lagi tu. Tak apa, tak apa. Bansyam ada dengan Bang Izran. Dia orang habiskan dengan Kak Nas kan. Dah. Cukup dah tu. Banyak nak makan tu kan. Apam, ambil. Kan malam-malam boleh ngonyel-ngonyel. Ha? Sebab ni lah bendang. Kawasan bendang kan tak banyak apa pokok kan. So, siapa yang datang Pendang, Kedah ni, boleh datang kat sini tau. Ni kawan saya ajak. Dia orang memang kat sini. RM3 sahaja. Mizi ni lah. Kawan. Dek, air kelapa satu dek sekali. Air kelapa satu. Mama nak air kelapa. Nak air kelapa. Hari jumpa pernah makan juga.
Eh nanti lah. Laksa macam mana? Banyak lah makan. Kita makan minum petang dulu. Makan ni dulu ya. Ni Mizi ni banyak nak. So, kita makan kat beranda. Makan kat beranda. Eh kopi dia. Kopi. Kopi. Oh boleh kat kampung. Tak. Okay, kita dah sampai rumah. Rumah Mizi ni kita nak makan. Sebenarnya modal nak, dia nak minum petang tapi sebab lauk kita orang ada bawa. Okay, ni lauk yang saya bawa dari Batam Melaka. Kita punya Ibu Pertiwi. Ibu Pertiwi dia masak apa ni? Tengok dia. Oh, Ibu Pertiwi. Daging. Dendang. Daging dendeng. Dendang lain. Tengok daging dendeng. Lagi dendeng ni memang apa menu utama Kak Wi. Memang sedap. Mami Zia rasa ke ni? Sebab makanan ni nasi pun dah masak. Tengok tu. Boleh kuih pun makan nasi kat. Mizi ni, ni kopi adik buat ni. Mizi. Boleh dia ni lah. Ni orang Kelantan ni balik-balik tu makan lagi dendeng banyak-banyak ni kan melahan. Bila lagi nak padan pok. Apa? Oh, nak nak makan nasi juga. Nak makan nasi. Lepas tu kan dah makan nasi barulah kita makan dessert. Dessert ni tadi kita orang tangguk dekat apa nama tu? Ijam Tebu. Ijam Tebu. Ijam Tebu. Projek Ijam Tebu. Projek macam tulah. Ni barang-barang apa tanggukkan dalam bakul-bakul dekat sana tu. Apa makan nasi dulu. Mizi tak apa Mizi kita pakai pinggan ketan ni Mizi ah. Ke koteh lah, pinggan koteh. Dik, Kak Wi dia tak buat podeh mana tu, dik boleh lah makan. Boleh tahan. Tak ada lah podeh mana ni, Izla kan makan kalau podeh ni tak pek dia makan tau. Okay lah, kita nak makan.